اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا يا الله لقنكا لهتي كمي ويسر لنا امورنا permudahkanlah segala urusan kami. Wahlul uqdatan min al-sinatina. Bukakanlah, Ya Allah, apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami. Yafqahu akwalana. Agar boleh difahami tutur bicara kami. Allahumma faqihna fid din. Ya Allah, berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa'allimna ta'wil. Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a Kepadamu ya Allah kami memohon ilmu yang bermanfaat Warizukan Wa rizqan wasi'an tayyiba Rezeki yang luas melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan mutakabbala Amalan yang diterima Wa shifa'an min kulli da' Dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin, amin ya rabbal alamin Alan-alan kepada semua apa khabar Selamat petang. Salam pertemuan program Penawar Hati. Siri yang ke-131 bersama dengan saya Umar Aziz. Ahlan Ahlan, Haifa, Najwa, Mar WKN, Chome, Azizah. Kemudian Icha Caca, Ahlan Ahlan, Norbaiti Solib. Icha Caca, minta maaf tadi suara tak jelas Dapo, Haris Osman, moga Allah kurniakan syifat kamil. Ajil yang segera. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di ruangan FB Kak Kamiza Muhammad Amil Raminas Kitchen Ija Rahman, Siti Maria, Sohana Shohada, Hajrah Zai, Binarai Sulaiman Raminas Kitchen serta Fatima Az-Zahra dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Minta maaf mula lambat sikit hari ini sebab tadi ada call, ada panggilan. Saya pun berada kat luar. Saya ada dekat Sungai Perak ha, bersama dengan keluarga. Minta maaf mula lambat hari ini. Empat lima minit lambat. Terima kasih kepada yang tetap bersama. Bantu untuk share, kongsikan tak rakan-rakan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Ha, seperti biasa, setiap hari jam enam petang, kita nak berkongsi kitab yang sangat dekat pada hati qalbun salim penawar bagi hati mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita hati yang Allah redha dengan kita sebab Allah tilik kita pandang kita pada hati kita dan mudah-mudahan hati yang dimaksudkan adalah qalbun salim hati yang elok bersih yang sejahtera dengan segala sifat-sifat yang terpuji ada syukur pada hati kita ada sabar ada bersangkaan baik ada tawakal ada ikhlas mudah-mudahan itulah hati setiap daripada kita amin ya rabbal alamin maka sahabat-sahabat kita masih lagi berada pada tajuk penyakit-penyakit hati dan daripada penyakit-penyakit hati kita telah selesai penyakit hati yang pertama siapa ingat penyakit hati yang pertama yang kita baca alan alan fatimah Hasbah Fauzi, Muhammad Rayyan, Azizah, Bar WKN, Chome, Zaitun, Latifah. Uh, ingat tak ada, betul baru baru mula, lambat sikit mula petang ni. Maka siapa ingat penyakit hati yang pertama? Maka penyakit hati yang pertama adalah makan yang berlebihan. Sebab kemahuan makan, kehendak makan, ianya datang daripada hati. Maka makan yang berlebihan, banyak makan. Yang kedua penyakit hati yang kedua adalah lidah yang tidak dapat dikawal bercakap maksiat bercakap dosa bercakap benda yang tak elok bercakap benda yang dilarang oleh Allah dan kita telah baca benda-benda yang sering manusia buat daripada lidah yang Allah tak suka berbohong memaki berbalah bergaduh macam-macam maka ini adalah penyakit hati yang ke kedua. Penyakit hati yang ketiga, kalaulah ingat adalah kemarahan yang tak terkawal. Kemarahan yang tak terkawal. Dan kita berada pada penyakit hati yang keempat. Sambil itu, mohon jasa baik sahabat-sahabat bantu share, kongsikan tak rakan-rakan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Maka penyakit hati yang keempat adalah hasad dengki, iri hati. Ini pun satu masalah penyakit hati yang teruk. Nampak orang lain dapat nikmat, tak puas hati. Nampak orang lain dapat nikmat, nakkan nikmat tu hilang. Nampak orang lain dapat nikmat, hidup tak keruan. Dan ini masalah kita kongsikan semalam. Antaranya disebabkan kita tak syukur pada apa yang kita dah ada. Kita tak syukur pada nikmat yang Allah berikan kepada kita. Terima kasih tadi yang bantu share. Mohon jasa baik bantu share, kongsikan ke rakan-rakan sebab kita mula lewat. Maka risau yang biasa join ingat tidak ada. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Jom kita lihat kata-kata Imam Al-Qurtubi. Apa kata Imam Qurtubi tentang orang yang ada penyakit hasad dengki? Kita tahu Imam Al-Qurtubi adalah salah seorang ulama yang terkenal penulisannya dalam bidang tafsir dan pelbagai bidang yang lain. Ahlan-ahlan rafi'ah baru balik, baru hadir daripada Mekah. Masya Allah, dapat buat ibadah haji. Masya Allah, moga, uh, moga perjalanan haji dapat mengubah hidup setiap daripada kita. Amin ya Rabbal Alamin. Maka, apa kata Imam Qurtubi? Kata Imam Al-Qurtubi, Waqailah. Al-hasidu la yanalu fil majalisi illa nadamah. Ini menarik kata-kata Imam Qurtubi. Jom kita lihat muka surat yang ke-206 hujung muka surat 206 bahagian syarahat. Maka berkata Imam Qurtubi, orang yang hasad tidak akan mendapat apa-apa ketika berada di dalam sesuatu majlis kecuali penyesalan. Mana menyesal orang yang dengki bila seseorang itu duduk dengan orang yang lain duduk dengan masyarakat yang lain dan dalam majlis itu ada orang yang dia dengki ada orang yang dia hasad maka apakah orang yang dengki akan dapat hanya penyesalan hanya penyesalan mana tak menyesal dia tengok orang tu ada nikmat lebih daripada dia dengki dia tengok orang ni ada nikmat lebih daripada dia dengki maka orang yang dengki yang dia akan dapat hanyalah penyesalan penyesalan Maka ini yang pertama kata Imam Al-Qurtubi. Kata Imam Qurtubi yang kedua orang yang dengki ini. Yang kedua wala yanalu indal malaikati illa laknatow wa baghba. Yang kedua dan orang yang dengki ini tidak akan mendapat di sisi malaikat kecuali laknat. Malaikat laknat orang yang dengki. Malaikat laknat orang yang ada hasad dan iri hati. Mana tidak? Sebab dia pada waktu itu tak bersetuju dengan Allah Dia pada waktu itu pertikaikan keputusan Allah memberi nikmat kepada orang lain Maka malaikat laknat orang-orang yang ada hasad dan dengki Maka itu yang kedua Maka kita kalaulah mendapat laknat manusia pun dah habis Bayangkan ini dapat laknat pada malaikat Yang ketiga, kata Imam Al-Qurtubi Rahimahullah Ta'ala wala yanalu fil khalwati illa jazaa'u wa Tadi kalau duduk dengan orang lain penyesalan dan sebaliknya kalaulah duduk seorang-seorang sendiri maka hanya akan ada keluh kesah dan sedih bila duduk seorang-seorang. Mana taknya orang yang dengki ni dia akan asyik berfikir tentang orang yang dia dengki. Dia pun asyik berfikir orang ni kenapa keluarga dia bahagia? orang ni kenapa ada harta lebih orang ni kenapa pada waktu tu lebih banyak orang puji orang ni lebih banyak orang suka kenapa kenapa maka dia akan hanya bertambah sedih dan bertambah keluh kesah tak puas hati ini orang yang dengki maka bila duduk dengan orang ramai pun dia tak gembira bila duduk seorang-seorang pun maka dia takkan gembira sebab itu orang yang dengki ni terseksa sebenarnya terseksa dia bukan nak berfikir tentang dirinya. Dia sibuk berfikir tentang orang lain. Dia bukan nak berfikir tentang nikmat yang ada pada dirinya. Dia sibuk nak berfikir pada nikmat yang pada nikmat yang lain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maka bila duduk dengan orang ramai pun penyesalan. Bila duduk seorang-seorang pun, maka pada waktu itu berada dalam keadaan keluh kesah dan tidak gembira, sedih. Bagaimana pula orang yang dengki ini keadaan di hari akhirat? Kata Imam Qurtubi yang keempat, wala yanalu fil akhirati illa huzna wa ihtiraqa. Dan orang yang dengki pada hari akhirat tidak akan mendapat apa-apa kecuali pada waktu itu kesedihan dan kepanasan azab. Kena sesa. Orang yang dengki Allah akan siksa. Allah akan azab. Maka ini adalah yang keempat dan yang terakhir. Maka orang yang dengki, orang yang hasad kata Imam Qurtubi, wala yanalu minallahi illa bu'dawa wa makatah. Maka orang yang dengki ini di sisi Allah hanya akan mendapat kebencian daripada Allah, kemurkaan dan sebenarnya akan jauh daripada Allah. Jauh daripada Allah kenapa jauh daripada Allah dia sendiri tak bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan kepada dia maka satu poin yang patut kita hayati bagaimana sebenarnya ringkasannya orang yang dengki ini di dunia pun dia tak bahagia di akhirat pun dia tak bahagia itu satu dia sendiri tak bahagia sebab itu duduk dengan orang yang dia dengki pun dia tak seronok duduk seorang-seorang pun tak seronok. Bukan sekadar dia tak bahagia. Orang yang dengki ini semua benci dia. Allah benci dia. Malaikat benci dia. Dan pasti manusia juga benci dia. Maka hidup macam manakah yang dipilih oleh orang yang dengki ini? Dia sendiri tak bahagia. Orang pun tak suka dia. Malaikat pun benci dengan dia. Allah pun murka dengan dia. Maka ini adalah penjelasan Imam Al-Qurtubi secara ringkas tentang orang yang ada hasad dengki. Sebab itu kita kena bersihkan hati kita daripada penyakit-penyakit hasad dan dengki. Allahumma salli ala Muhammad. Muka surat 206. Jom kita baca muka surat 206. Maka tadi kita semalam kita telah belajar maka bagaimanakah maka bagaimanakah kita nak buang nak rawat hasad dengki yang pertama dengan ilmu ilmu bagaimana dengan kita pesan kepada diri hasad dengki ini akan memberi mudarat hanya kepada diri kita dan juga pada agama dunia kita. Maka apakah mudarat pada agama? Kita dah baca semalam. Maka mudarat pada agama pada waktu itu menghilangkan pahala kita. Mudarat pada agama kita menjadikan Allah murka dengan kita. Itu kita dah baca muka surat 204. Maka apakah mudarat dunia kalaulah kita ada hasad dengki? Apa mudarat dunia? Maka mudarat pada agama bagi orang yang hasad ni dua. Dia bila buat amalan, pahalanya akan hapus hilang. Itu hadis Nabi kita dah baca. Hadis Abu Daud. Dan yang kedua, orang yang hasad dengki ini, maka Allah murka dengan dia. Itu mudarat agama. Apakah mudarat dunia bagi orang yang hasad dengki ini? Kata penulis kitab, orang yang hasad selalu dalam sedih yang berpanjangan kerana orang yang dia tak suka akan sentiasa dapat nikmat. Di mana boleh kontrol siapa yang Allah nak bagi nikmat ataupun tak. Maka bila dia ada hasad dan lagi banyak orang dia ada hasad, lagilah pada waktu itu dia akan teruk dalam kesedihan. Mana taknya? Dia tengok orang ni, eh dapat nikmat lagi. Marah. Dia tengok orang ni, eh dapat nikmat lagi. Marah orang tu dapat nikmat, orang ni dapat nikmat, orang tu dapat nikmat, orang ni dapat nikmat. Keluar rumah orang tu dapat nikmat. Pandang kiri kanan jiran dapat nikmat. Pergi ke tempat kerja kawan dapat nikmat. Pergi ke mana-mana keluarga, keluarga dapat nikmat. Maka dia sentiasa dalam kesedihan. Itu maksud kata para ulama, orang yang ada hasad sebenarnya penyakit hasad itu sendiri adalah siksaan siksaan Orang lain seronok dapat nikmat, dia yang berada dalam kesedihan. Itu adalah mutarat dunia. Maka sebab itu kita tengok orang yang ada hasad, sentiasa tak gembira. Sentiasa tak gembira. Sentiasa tak seronok. Sentiasa tak bahagia. Kenapa? Sebab orang yang dia ada hasad, pasti akan terus-menerus mendapat nikmat daripada Allah. Siapa dia nak halang Allah untuk bagi nikmat kepada orang yang Allah pilih dan dan suka maka itu adalah itu adalah mudarat dunia tuan-tuan akak-akak hadirin hadirat sahabat-sahabat kita kalaulah dekat dunia ni tak boleh dapat bahagia maka sebenarnya sengsara sebenarnya sengsara dan bahagia bermaksud haa, oleh dekat BKAB sangkut-sangkut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana nak buat ni? Uh, masih sangkut-sangkut ke KKB? Masih sangkut-sangkut saya minta maaf. Dekat TikTok okey eh? Dekat TikTok sangkut-sangkut. Allah, kejap. Sebab tak ada wifi sini. Bila tak ada wifi, bergantung kepada saya punya line. Bergantung kepada sangkut-sangkut lain sangkut, sangkut lain sangkut, sangkut dekat TikTok okey. Uh, sekarang tidak tadi-tadi sangkut-sangkut. Okey. Kita tengok kejap kat Facebook ni. Facebook ni uh, tapi kadang-kadang memang Facebook dia perlukan internet lagi kuat banding TikTok. Saya DM langsung hilang, tak dapat dikesan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Uh, patutlah sangkut dekat okay, Kamizah. Kita tengok macam mana sekejap lagi. Okey. Tadi kita kongsi sebenarnya, kita kalaulah hidup ni dekat dunia tak boleh bahagia. Maka sebenarnya sengsara. Sengsara kan? Sengsara azab. Sebalik dan dan uh, dia bahagia ni bukanlah kena banyak kekayaan, kemewahan tidak. Bahagia adalah pada syukur sebenarnya. Sekarang okey. Nanti kalau lah lagi sekali sangkut, mungkin kita sama esok kot insyaAllah. So memang saya kat luar. Betul. Lain tak kuat. Maka macam mana nak bahagia? Bahagia adalah pada syukur. Bahagia adalah pada syukur. Belajar untuk menghargai setiap nikmat yang Allah bagi. Belajar untuk menghargai nikmat yang Allah bagi. Itu bahagia sebenarnya kita kadang-kadang bangun pagi, apakah ucapan yang mula-mula kita ucapkan? Ucapan yang mula-mula kita ucapkan, Alhamdulillahilladzi ahyana syukur. Kita lepas makan, apa pun yang kita makan, maka apakah ucapan yang mula-mula Nabi ajar bila kita lepas makan, Alhamdulillahilladzi apa amana syukur. Kita bila keluar daripada bilik air, dapat buang segala kotoran yang ada dalam badan apa ucapan yang Nabi ajar? Ufranaka alhamdulillahillazi syukur. Maka bahagia ni sebenarnya ada pada syukur. Bahagia sebenarnya ada pada syukur. Dan kenapa orang yang hasad dia tidak bahagia? Sebab itu mudarat orang yang hasad dekat dunia dia tak bahagia. Sedih. Kenapa dia tak bahagia dan sedih? sebab dia tidak fokus kepada nikmat yang Allah bagi dia dia sibuk nak nikmat ada pada orang lain hilang dan adakah dia boleh hilangkan nikmat yang ada pada orang lain tidak Allah yang pilih nak bagi nikmat pada siapa Allah yang pilih nak bagi nikmat pada siapa maka apabila dia tak boleh kontrol nikmat pada orang yang dia nakkan nikmat itu hilang maka hidup dia resah Hidup dia gelisah. Hidup dia tak seronok. Tengok orang ni, eh ada nikmat baru. Tengok orang ni, ada nikmat lagi. Orang tu nikmat, orang ni nikmat, orang tu nikmat. Last kali dia lupa nikmat yang ada pada diri dia. Dan pada waktu itu dia pun berada dalam resah, gelisah, tak bahagia, tak seronok. Maka pada waktu itu berlalu bertahun, berminggu, berbulan dalam keadaan tak bahagia, tak seronok. Wah sebenarnya bahagia itu mudah. Bahagia adalah pada syuk, syukur. Sebab itu lepas setiap pekerjaan yang kita buat antara doa yang Nabi ajar syukur. Alhamdulillah. Lepas makan, lepas keluar bilik air, lepas daripada bangun tidur. Kebanyakannya adalah ucapan Alhamdulillah. Ucapan syukur. Dan kalau tak resah. Sebab itu kena ingat antara seksa yang paling berat bagi orang yang hasad di dunia sebenarnya hidupnya tak gembira. Itu antara sesuatu yang paling berat. Manusia ni bila tak gembira, hati dia terasa berat. Manusia ni bila tak gembira, hati dia resah gelisah, tidur pun tak boleh. Tidur pun tak boleh. Orang yang mana hati gembira, tak ada apa-apa kerisauan. Dia sambil duduk pun boleh tidur. Kan kita tengok ada orang yang happy je. Duduk pun boleh tidur. Duduk. Orang yang mana hati dia tak gembira, hati dia resah. Hati dia gelisah. Asyik fikirkan tentang orang. Dengki dan hasad pada orang. Baring ada lima biji bantal. Kiri kanan peluk. Dekat kaki peluk. Dekat kepala peluk. Dekat perut ada lagi bantal. Tak boleh tidur. Makan ubat tidur pun. Tak boleh tidur. Itu maksud. Kalau dia ada dengki, ada hasad, dan tak gembira maka belajar untuk syukur syukur fokus kepada nikmat yang ada pada kita sebab itu kata penulis kita apakah mudarat pada dunia orang yang hasad ini akan selalu dalam kesedihan yang berterusan yang berpanjangan kenapa dia punya kesedihan berpanjangan sebab orang yang dia dengki dan hasad akan sentiasa ada nikmat sebab Allah sentiasa bagi nikmat Maka bertambah dengki, bertambah hasad, bertambah sedih, bertambah tak seronok, bertambah tak bahagia. Sampai bila nak hidup begitu? Sampai bila? Kita tak boleh kontrol Allah nak bagi nikmat apa kepada siapa. Yang kita boleh kontrol adalah belajar syukur pada apa yang ada. Syukur pada apa yang ada. Bahagia, seronok sebenarnya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nak tanya boleh kita tulis nota guna pen merah? Kawan kata tak boleh. Tidak ada masalah. Taklah ada dalil daripada sudut syariat, daripada sudut daripada sudut hadis ataupun ayat Al-Quran. Bahkan kalau nak, nak kata warna merah tak baik, maka kita kan pernah baca dalam hadis Syama'il Muhammadiyah, Nabi daripada riwayat Jabir bin Samurah, Nabi SAW pernah pakai pakaian warna merah. Pada malam bulan purnama, bulan penuh, kata Jabir Nabi lebih indah daripada bulan maka warna merah Nabi pun pernah pakai maka tak ada tak ada masalah itu pandangan daripada sudut yang eh, wallahu alam tak pasti ke muka surat 206 maka ringkasan dia adalah belajar fokus pada nikmat yang ada pada diri kita belajar syukur dan kena didik anak-anak ni syukur lagi-lagi sekarang ni dah generasi apa Gen Z ya apa Gen Y macam-macam generasi kan lagi-lagi generasi sekarang ni ialah sebab dulu tuan-tuan, sahabat-sahabat kita lahir dengan susah. Mak ayah kita susah dekat kampung. Tapi kita sekarang ni nak kata mewah tak tetapi pada waktu tu senang. Maka bila senang ujian dia adalah generasi yang yang baru ni kebanyakan mereka tak pernah rasa susah. Tak pernah rasa susah. Mereka pada waktu itu dah lahir-lahir senang lahir-lahir tak pernah merasa lapar. Lahir-lahir pada waktu tu nak minta apa dapat. Walaupun taklah mewah, tapi pada waktu tu senang. Maka manusia ni bila senang, generasi alfa, eh, alfa, apa? Generasi alfa dengan macam-macam generasi alfa lah dan sebagainya. Maka bila sentiasa senang, tak pernah susah, itu hilangnya syukur. Hilang. Sebab dia nak apa dapat, minta apa dapat, inginkan apa dapat. Walaupun tak mewah. Tapi sebab mak ayah dia ada sedikit senang berbanding dengan dulu. Maka susah nak syukur. Sebab itu penting untuk kita didik anak cucu kita dengan dengan syukur. Okey, Ahlan-ahlan, Amura Melani, Melani, Ahlan-ahlan, Yohana, Iza, Iza, Ahlan-ahlan, Abdul Rahman dan semua. Okey, yang kedua, kan kita sebut nak merawat hati dengan hasad daripada hasad. Yang pertama kena ada ilmu, apa ilmu yang kena ada? Kita kena beritahu diri kita bahawa hasad hanya akan mudaratkan agama kita. Maka apakah mudarat agama bagi orang yang hasad? Allah murka, pahala kebaikan hilang. Apakah mudarat dunia bagi orang yang hasad? Hidup dia tak gembira, sedih sentiasa. Yang kedua, ilmu yang kedua kita kena beritahu diri kita bila kita hasad dengan seseorang sebenarnya kita sedang beri manfaat kepada orang itu. Apa maksud? Bila kita hasad dengan orang, kita bagi manfaat kepada orang tersebut, kita habiskan ni. Kata penulis kitab muka surat 206. Hasad memberi manfaat kepada musuh yang dia hasadkan dan bukan memberi mudarat. Kenapa? kerana nikmatnya tidak hilang disebabkan hasad orang lain. Maka kita kalaulah hasad dengan orang, orang tu tak terkesan pun sebab nikmat dia tak hilang. Nikmat tu bukan daripada kita, nikmat datang daripada Allah. Maka orang yang ada, orang yang kita hasad ni nikmat dia tak hilang pun. Maka tak ada apa-apa mudarat pada dirinya. Bahkan kebajikannya digandakan kerana pahala orang yang hasad kepadanya akan dipindahkan maka bila kita hasad dengan seseorang ada sebahagian keadaan pahala kita dibagi kepada orang tu maka bila kita hasad dengan orang orang tu tak dapat apa-apa manfaat pun kita yang memberi manfaat kepadanya sebab kadang pahala kita diambil dan diberikan kepada orang tersebut kata penulis kitab orang yang hasad adalah seperti orang yang membaling batu ke arah musuh batu tu tak kena pun pada musuh tetapi melantun balik lalu terkena mata orang yang membaling tadi yang akhirnya menyebabkan ia buta macam contohlah kan ada benda macam batu tapi mudahnya kan ada benda yang kita boleh baling datang balik pada diri kita contohlah orang yang dengki ni dibaling sesuatu kepada orang lain orang tu tak kena pun tapi benda tu melantun balik pada diri dia menjadikan dia luka, mata buta dan sebagainya sebenarnya orang yang hasad dia sedang memudaratkan dirinya. Orang yang hasad dia sedang mencederakan zahir dan batin dia. Orang yang hasad dia sebenarnya sedang menempah neraka untuk dirinya. Maka ringkasannya adalah apa? Kenapa nak hasad? semuanya dah ditentukan oleh Allah. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Belajar untuk syukur pada ketentuan Allah, redha pada pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan insya-Allah kita berhenti di sini. Esok kita sambung muka surat 206 insya-Allah. Terima kasih sahabat-sahabat semua yang bersama walaupun tadi lambat mula Terima kasih Siti Farida, Nur Hasmalisa, Binarai, Fatima Az-Zahra, Kamizah dan juga Cahaya Mata dan semua bakal jenazah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.